Hari ni saya nak kongsikan cara untuk bawa keluar lampu dalam ni, interior light ni, dengan cara yang betul, bukan yang macam ni. Ini memang dah pecah habis, roboh semua. Jadi saya dah jumpa barang ganti yang ni, iaitu daripada Kettle yang masih elok lagi, condition pun masih elok. Saya pun dapat harga tidaklah terlalu mahal, dan memang berpatutan lah harganya. Barang pun elok. Saya dapat daripada Encik Jamal. Kalau tuan-tuan berminat, tuan-tuan boleh contact Encik Jamal. Nomornya ada di bahagian description. Tuan-tuan boleh contact beliau untuk tanya parts apa yang tuan mencari untuk kereta tuan-tuan. Saya mencari yang ini, benda ni, dan ada lagi 2 barang lagi. Tuan-tuan cabut saja soket yang ada di sini. Macam saya ada 1, 2, 3. Jadi saya kena cabut soket 3 ni. Kalau tuan-tuan ada sunroof, tuan-tuan kena cabut juga soket sunroof tu. Dan kalau tuan-tuan perasan, di sini di warna hitam ini, tuan-tuan, adalah interior temperature sensor. Dia ada kipas juga dalam ni, kipas kecil di dalam benda bulat ni. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu tuan-tuan punya fungsi getak, tuan-tuan pusing kunci kedua, dia patutnya akan on. Tuan-tuan akan dengar bunyi macam buzzing noise dekat sini. Saya dah pasang balik dia punya lampu ni. Jadi kalau tuan-tuan nak buka, tuan-tuan kena buka cover lampu ni dulu. Dia ada clip sebelah sini, dan di sebelah sini, dan juga di sebelah situ. Jadi kalau tuan-tuan nak buka, kena hati-hatilah buka, sebab takut dia patah. Dan seterusnya, tuan-tuan kena keluarkan bulb. Lepas tu keluarkan bulb, unscrew saja di belakang bulb tu, dan boleh bawa turun. Dia ada 2 skru, sini dan sini. Jadi sekarang saya nak pasang balik dia punya cover, iaitu belah kanan ni. Jadi tuan-tuan masukkan saja dia punya cover dia. Tuan-tuan akan dengar bunyi klip dia. Yang ni saya dah masuk. Jadi dah pasang, dah siap. Cuma tinggal yang ni lah. Yang ni tak apa, lekat tak dalam, dia dah patah. Tapi lampunya berfungsi dengan baik. Kalau tuan-tuan tengok, lebih cantik lah daripada sebelum ni. Ni semua nyala, belakang pun nyala. Jadi alhamdulillah barang masih elok lagi. Dan caranya amatlah mudah, tetapi kena berhati-hati sebab barang ni plastik, dia akan pecah macam yang lampu sebelum ni. Dia habis pecah. Jadi itu saja pada hari ini berkenaan dengan menukar interior light yang ni bahagian depan, caranya dan cara memasangnya. Itu saja pada hari ini. Terima kasih kerana menonton video ni dan channel ini.